bayar cukai ini. Dan saya tak faham macam mana bekas ketua setiausaha perbendaharaan boleh buat keputusan dengan sesuka hati tanpa kebenaran bekas menteri kewangan. Kalau benar menteri kewangan menyatakan bahawa beliau tidak memberikan sebarang arahan langsung. Beliau tidak memberikan arahan bahawa wang yang sepatutnya, refund yang sepatutnya dibayar balik dalam 2 minggu, beliau tidak beri arahan dilanjutkan. Beliau tidak berikan arahan bahawa bayar balik tak dibayar balik. Beliau tidak berikan arahan bahawa wang yang sepatutnya dibayar balik ini digunakan sebagai hasil kerajaan negeri. Semua yang berhormat mantan Menteri Kewangan cakap tak berikan arahan sedemikian. Mungkin beliau betul. Beliau cakap benar. Tapi kalau beliau cakap benar, maka KSP ini yang salah. Dan Yang Berhormat Puan, sekiranya sampai hari ini masih percaya orang macam ini, saya benar-benar kesian sama anda. Terima kasih, kesian pada saya. Apa? Saya biar saya habis sini. Yang kalau saya sebut ini, tadi saya ialah kenyataan dalam akhbar, ya. Saya dalam akhbar yang dibaca oleh rakyat keseluruhannya bahawa 53% daripada klaim GST itu terlalu tinggi. Oleh kerana itu KIV dan ditangguhkan. Itu yang saya sebut. Kita tunggu laporan PAC yang berhormat, ya. Tunggu laporan PAC tunggu. Mungkin minggu depan kita tahulah. Ya, kita tunggu. Tapi yang penting ialah Yang Berhormat tidak tahu ada masalah refund GST sebanyak 19.4 bilion yang tak dibayar. Bukan sahaja tak tahu, Yang Berhormat daripada Rembau pun tak tahu. Dia nyatakan dalam interview. Mengapa seorang menteri pun tak tahu? Kalau menteri tak tahu, timbalan menteri tak perlu cakap lagi. So anda sekarang cakap tentang suatu perkara yang anda tak faham langsung. Untuk seorang yang suka troll sama saya, untuk seorang troller, saya akan bagi kepada troller. Sila. Terima kasih. Pekan dengan ini. Baik, sila teruskan pekan. Ya, kalau mengikut pada ingatan saya, klaim GST biasanya dalam lingkungan 7-8 bilion. Tapi bila naik sampai 19 bilion ni sebab kerajaan PH memutuskan untuk memasukkan GST. Jadi bila nak masukkan GST, berdua-dua orang klaim balik. Itu sebenarnya ceritanya. Terima kasih pekan, sila, Yang Berhormat Menteri. Ya, itu pekan ini. Macam mana nak gambarkan seseorang yang masih dalam sindrom denial? Bila kita sebut 19.4 bilion, ia adalah pada tarikh 30 Mei. Ia bukan semasa GST dimasukkan. Tak ada kaitan langsung dengan GST dimasukkan. So itu sebab saya sebut yang berapa pekan dalam denial syndrome. Kalau kita sebut dalam 3 bulan bila ada tax holiday, bila ada cukai cuti, bila ada cuti cukai, itu lain. Itu kita ada itu permintaan, tuntutan memang ada, tapi tak termasuk dalam 19.4 bilion. So you are missing the woods from the trees. Dengan izin, itu sebab Yang Berhormat pekan harap boleh cakap benar. Adakah Yang Berhormat pekan tahu bahawa setakat sebelum hilang kuasa ada jumlah sebanyak 19.4 bilion? Tahu tak tahu? Yang saya tanya sama menteri ini, semua cakap tak tahu. Tapi adakah Yang Berhormat menteri, mantan menteri, tahu tak tahu ada refund sebesar 19.4 bilion sehingga saya ada pertanyaan daripada Yang Berhormat, bekas Yang Berhormat MITI pun sebut. Banyak yang minta mengapa wang beratusan juta tak dibayar. Ini adalah satu hakikat. Ini yang kita nak tahu, mengapa wang seperti ini diselewengkan daripada rakyat. Yang saya sebut, bila minta bahawa GST dirombak, saya cakap itu yang menyebabkan kerajaan rompak sama wang pembayar cukai. This is a fact, but you are still in a denial syndrome. Nak bangun lagi? Kalau bangun, saya bagi jalan.
Tengok report basic. Sebab masa saya jadi Menteri Kewangan, ada laporan bahawa kita hutang sampai 19 bilion. Itu yang saya nak tahu. Saya nak jelaskan di sini. Kalau saya tahu, kita akan ambil tindakan tentu. Tak ada wang yang dirompak sebab semua masuk dalam consolidated account. Terima kasih, Pak Kansel. Wang itu bukan milikan kerajaan. Wang itu adalah input tax yang harus dituntut dan dibayar balik kepada rakyat. Itulah refund GST. Dan sekiranya yang berhormat, yang luluskan, yang bentangkan itu akta GST. Ingat tak? Tahun 2000, sebelum 2015. Dilaksanakan pada 1 April 2015. Menyatakan dengan jelas, mesti dibayar balik dalam tempoh 2 minggu. Mengapa ia tidak dibayar balik dalam 2 minggu? Tapi, Ya Muhammad, dalam akta itu juga nanti, disebut. Nanti, anda bukan... Saya tak benarkan. Bagilah orang cakap. Apa anda masalah? Bukan mantan menteri. Dalam akta itu juga sebut. Duduk. Betul. This is your floor. Tuan boleh tak bagi. Tunggu. Kemudian nanti dia bagi. Ini perkara serius. Yeah. Orang yang tak tahu, duduk. Ini yang saya rasa yang berhormat menteri, mantan menteri kewangan. Menteri. Tak. Saya, ini floor Menteri Kewangan, sila Menteri. Inilah sebabnya pihak kerajaan terpaksa minta satu dividen khas 30 bilion untuk menjelaskan refund GST ini. Bagan sesuatu takut dengan Pontian ke? Bagan takut dengan Pontian? Orang yang tidak tahu jangan buang bangsa. Badan saya kecil saja, takkan bagan takut dengan saya. Dalam saya tak benarkan Pontian minta duduk, Tuan. Sila Menteri Kewangan. Terima kasih. Ya, akta sebut. Tapi mesti dapat kelulusan daripada Menteri Kewangan. Menteri Kewangan tak berikan kelulusan sedemikian. Beliau sudah cakap tidak berikan kelulusan. Dan kalau tidak berikan kelulusan, ini berlawanan dengan undang-undang. Itu salah di sisi undang-undang. Ingat tak yang berumah pekan? Jog your memory a bit. Apa sudah jadi dengan wang 19.4 bilion? Itu yang sekarang terpaksa ditanggung oleh kerajaan baru. Itu bukan jumlah wang yang kecil. Itu jumlah wang yang besar. Itulah sebabnya kita kena dapat satu jawapan yang penuh. Apa yang sebenarnya berlaku?